să ca. Da? Atrás aí. Atrás. Atrás, Rick. Atrás, atrás. Ay gunung. Ay gunung. Gilitso. Pakai gauna. Tapi ke sana dohara me. Napa itu, sir? Oh, dohara me. Nice one, sir. Boleh no? Boleh no, sir. Ingat tu. Selamat, selamat. Ye. Tu tak agak. Ye. Ye. Bisa aku position dah. Jadi tak, jadi. Ha? Ye kan okey dah nak. Palong guys ay. Palong guys ya. Tayo na.
sa yun nakaroon.